McTin. Tengok active ingredient dia Abamectin. Okay, so kekuatan dia selalu tengok 1.9 je, 1.9% je. Maknanya lagi 98.1 ni ialah bahan lengai. Maknanya Abamectin ni rendah lah. Okay, tapi dia kuat. Nampak ada kelas 2. Okay, so Abamectin ni kita boleh gunakan untuk serangga. Nampak ni white fly ni, cantik lah dia untuk dia. Nah, sekarang kita tengah ada white fly masalah, kita gunakan Abamectin. Tapi kalau kata selama ni kita pakai Abamectin tak jadi, kita pakailah This is dia active ingredient dia Deltamethrin. Okay, this is ni daripada Bayer. So dia bagi tau, nampak tu katalog tu apa serangga-serangga yang dia boleh guna untuk menghalau apa serangga yang dia boleh halau. So banyaklah. So kalau kata Abamectin tak jalan, kita pakailah this is. This is ni antara yang racu-racu wajib lah. Ini tak boleh campur. Tak boleh jangan campur dulu. Oh, tak boleh. Asingkan dia. Kalau kata kita nak tahu dia boleh campur ke tak, kadang-kadang dia ada bagi tahu pada nampak dia banyak lagi serangga dia boleh pakai. Ni dua muka surat lagi. So kutu trip boleh, kepinding ni boleh, kumbang pun boleh. Lalat buah. Sekarang tu ada tu kan, kulat tu dari lalat buah kat tu. Nah, itu ada yang antranos. Kalau lalat buah sini dah tak ada dah. Kadang dia ada bagi tahu. Kalau kata dia kata produk ni tak boleh dicampur dengan sebarang jenis racun apa. So kita baca dekat label. Okey, kadang dia bagi tahulah. Okey. So ni this is. Yang ini pula ialah neem oil. Neem oil is basically minyak semambu lah. Yang ni lah ada zazazmetri ni. Itu neem oil. Okay, tapi tengoklah 0.03% saja, sikit je extract dia. Okay, so kalau orang pakai kata alah neem oil ni tak berkesan, so kena tengok percentage dia berapa. Okay, so ini untuk neem oil. Ini consider as organic farming juga. So boleh dicampurkan dengan yang albarol lah. Okay. Ya, inilah chemiset lah. Chemiset ni lebih kepada apa tu, termite. Termite bahasa Melayu apa? Anai-anai. Anai-anai apa semua ni. So dia memang kuat lah. Ya, ini nampak ada kelas 2. Okay, so bila ada masalah macam anai-anai ke apa ke, baru kita pakai serangga. Dan ini ialah Bectospine. Bectospine tu apa? Nampak dah posting pasal Bectospine? Boleh explain tak? Belum. Okay, Bectospine ni ialah Bacillus thuringiensis. Dia subspecies Kurastaki. Dia ada Israelis, Kurastaki dengan lagi satu saya tak ingat, dah lama dah tinggal. So dia ada 3. So dia ialah racun organik. Sebab dia gunakan mikrob untuk membunuh ulat-ulat ni. Ulat bora kan, terutamanya stem bora, rutela apa semua kan. So dia ni kena pakai setiap minggu pasal dia organik. Okay, so kita boleh gunakan untuk spray. Okay, sekarang ni macam mana kita nak buat jadual racun? Okay, kita nak buat jadual. Okay, yang ini kita ketepikan dulu sebab yang ini masa awal musim saja. Lepas tu tak payah pakai lah. Okay, kita guna ni lah. Minggu pertama, minggu kedua, ini pun tak payah juga. Yang ini kita selitkan bila-bila. Tapi kalau kata kita tak ada masalah untuk stem borer, tak payahlah pakai. Tapi serangga ni 2 wajib lah. Minggu pertama, minggu kedua, minggu pertama, minggu kedua, minggu pertama, minggu kedua. Macam tu. Okay. Clear lah. Okay. Soalan? Nanti. Fikir dulu. Okay. Nanti susun dalam tu elok-elok. Asingkan lah kulat dengan serangga. Okay.